kita pada pagi ini pada Tuan Nasr. Silakan. Terima kasih ya. Oke, kita jangan memasal. Kita teruskan. Ya. Oke, baik. Antara kekurangan menggunakan teknik critical pass method ni kan, CPM lah. CPM ni adalah satu teknik lah kan, kaedah penyelesaian untuk penyediaan schedule kan, bagi bagi apa, program kerja lah, program lah. Sukar untuk disediakan kerana memerlukan pengetahuan dan pengalaman yang menyeluruh. Sukar untuk difahami oleh banyak pihak, terutama pekerja di tapak bina. Perubahan semasa pelaksanaan projek dan lukisan dan spesifikasi kerja akan mengganggu keseluruhan program. Perubahan semasa pelaksanaan kerja dan lukisan. Yang ini dia jatuh di bawah kelas 43. Kelas 43. Nanti kita akan buat apa ni, untuk sesi kelas IoT ya. Tiga untuk apply OT lah kan, dari kelas yang termaktub di dalam PWD 203E lah kan, ataupun PEM dalam setiap kita kan. Sesuai untuk projek yang besar-besar dan kompleks saja. Tak, sekarang ni dah kan. Sekarang ni baru-baru ni kan, P1 pun dah mengamalkan critical pass method. Tiada dah Excel. Tak guna dah Excel tuan. Dah tak guna dah Excel. Excel dah tak accurate. Mesti kalian faham. Tadi yang soalan tadi tu. Soalan daripada Cik Naim. Ya, perlu, memang perlu revise. Adakah perlu di revise buku program? Yang inilah tata cara. Okey, dapat tuan. Ini tata cara dia. Kan? Pastikan sebelum tetapan baseline dibuat, tarikh siap projek finish kan, di dalam program kerja satu ni sama dengan tarikh siap semasa. TSS ni tarikh siap semasa kontrak lah. Yang tercatat di dalam apa, SST, surat setuju terima kan. Cara-caranya ni tahu ni cara-cara untuk untuk buat revise work program kan. Cara-cara dia lah, tapi ni kita akan terang lebih detail lagi ya kan, dalam kelas tuition saya. Itu saja tu. Ini tu tahu, cara-cara dia. Okay, baik. Okay, baik sekarang ni. Contoh resource sheet. Contoh nah, ini saya tunjuk dulu dekat you all lah. Contoh work program format JKR. JKR ni memang particular lah. Cukup particular lah. Sebahagian lah contoh. Kita akan buat lah. Cuba tengok contoh lah tu. Nampak dia buka duration, course, start, finish, baseline. Start, baseline, finish. Actual start, actual finish. Version schedule, percent complete. Cara dia setting lah.
Kami nampak ah. Cara-caranya. Ada apa masalah tuan? Mesti ada apa yang tuan lihat ni. Ini adalah apa, recurring task. No? Recurring task nampak tu. Task yang berulang-ulang, berulang-ulang. Saya set up format JKR penyediaan web program. Dia nampak simple lah, tapi ya, perlukan perlukan ni lah knowledge lah untuk buat. Okay, baik. Okay, sekarang tuan-tuan buka ni lah data sheet ni. Ada tak data sheet ni? Kalau dah ada si yes. Siapa yang dah memperolehi data sheet ni si Y. Kata lah si Y. Kita nak buat nanti apa exercise no? Kata no? Okay. Kita ada semua dapat no? Dapat. Dan tuan-tuan boleh buka blank project kan, buka Microsoft project blank project boleh tuan-tuan. Sekarang saya dah buka kan. Mula-mula apa yang tuan-tuan perlu buat ialah kan, pergi ke ni bahagian ribbon ni ya, kemudian klik file ya. File kan, file. Lepas tu pergi ke option. Boleh kan semua? File, option ya. Boleh tak? Boleh-boleh tak? Nonton. File, option. Boleh ataupun tak boleh nonton? Kemudian pergi ke bahagian display. Buka Malaysia Ringgit ni. Pilih Malaysia Ringgit. Semua ikut no? Malaysia Ringgit. Kemudian check ya. Dekat bahagian schedule ni check. Ya, bagi sama dengan saya ya. Sunday January 8.5 dan 8 jam 40 jam per week. 20 hari per man. Boleh tuan? Dapat follow tuan? Sekarang ni okey?
Okey ya. Dapat tak tuan-tuan? Okey, baik. Cuba kita lihat manual JKR ni. Kalau nasib kerja Isnin sampai Sabtu, bila ya tuan, kita kena syuting. Ah, sekejap, saya tunjuk ni. Ya. Okay, bagus-bagus. Ni, I mean. Di dalam manual ni, dia dah menyediakan. Set up to set scheduling pattern. Nampak? Ini cara nak set. Cara nak set. Kalender. Kan? Ya, tuan-tuan. Pilih project start date. Ya, boleh ya. Siapa itulah dalam menu tu dia lengkap lah, dia terang lah, lengkap. Siapa nak beli PM saya lah, saya jual lah. Siapa nak beli PM saya, saya jual. Ataupun nak dapatkan free, boleh masuk package lifetime learning. Lifetime learning package ya, tuan-tuan. Okey lah, sekarang ni buka dia lah, buka Microsoft Project. Kemudian tuan-tuan pergi ke information. Sorry. Project information lah, sorry. Project information. Kemudian tuan-tuan pilih lah. Schedule from project start date. Pilih. Pilih. All tasks being as soon as possible. Pilih okey. Dia dapat lah. Kemudian. Dalam menu ni apa dia kata lagi? Tak wujud gambar. Down yang kita buat. Sebelum tu kita kena set dulu file naming kita, no? File naming penting tu, no? File naming tengok tu. Project file should contain project type, project name, progress status, basic number and revised date for easy or documentation and search as shown in the home dulu. Kita kena buat sebenarnya ada empat jenis file naming: initial, permulaan, accepted selepas dapat approval, updated semasa tracking by month lah. Recovery ini adalah dapat revise. File naming ni cukup penting lah untuk mendisiplinkan kita. Sekarang ni kita buat file naming. Okay, save as. Simpan dalam folder mana-mana. Kita cari create file naming. File naming ni okay, boleh lah. BGN bangunan lah kan. Bus stop ni bangunan. BGN, lepas tu masukkan dash. Masukkan nama khas dia. Bus stop. Bus stop high tech, bus stop high tech, betul dash initial lah, sebab ni baru permulaan. Lepas tu baru baseline yang pertama, betul tarikh pada hari ni lah, 19 lah, sorry 20, betul 20 10 2023, betul lah. Betul save. Lihat tak? Nampak tak file naming kita di atas? Di atas ni file naming kita. Pastikan file naming tu adalah initial. Initial. Kemudian apa juga seterusnya ni tak buat. Save. File naming save. Kan? Nampak tak tu? Dia save file name. Kita
create project properties. The project properties information will indicate the owner of the project. No? Ini kita nak ni lah. Name dia kanan. Sebagai header kanan. Label properties. Label properties. Sekarang. File. Option. Sorry. Sila dengar. File. Info. Project information. Event properties. Tidak boleh follow lah. Saya ulang sekali lagi lah. Okay. Mula-mula tadi. Bagi dekat ni lah. File lah. File. Info. Project information. Event properties. Kan. Di sini orang masuk lah. Masuk nama-nama ni lah. Company. Hotel. Siapa orang punya bila. Manager company lah. Ya, subjek tu apa dia? Boleh tak nak? Boleh. Kita nak register dia, nak register dia kan? Ada persoalan nak? Masa pun tak faham ke apa? Dia nak tanya. Kalau tak ada Microsoft Project macam mana ya? Kena ni. Kena install lah tuan. Dia kena guna, kita kena guna Microsoft Project. Sebenarnya saya bagi percuma juga dalam package tuan. Kita ada tiga. Ketiga apa ni? Tiga version lah. Kan, tiga version kita ada. Kita ada, kita beri dalam tiga version. Sekejap saya tunjuk. Kita bagi dalam tiga version. Kita bagi percuma saja. Kalau tuan masuk package lah. Kalau tuan masuk package. Tak ada. Kan. Ada tiga version. 2000. Versi 2010. Versi 2016. Dan versi 2021. Tapi saya kita akan bagi percuma. Tapi kalau tuan nak beli saja pun boleh. Kita ajarkan dia bersama perasingan lah. Tapi yalah, rugi lah yang baik masuk package. Han. Kita bagi percuma. Kita bagi percuma. Baik. Tak apa lah. Kena ada lah. Kena nama kesal projek. Okay, baik. Sekarang apa yang kita kena buat ialah kita setting tadi lah. Nampak tu. Kita situ dia dekat apa ni, advanced properties. Dan kita masukkan subjek pula, subjek projek bangunan. Hotel ni pada kan syarikat lah. Manager siapa? Company. Sorry, hotel ni macam department mana lah. Boleh ya? Dalam ni berbagai-bagai lah. Berbagai-bagai. Kan? Tak rugi yang kalau tuan-tuan miliki ni ya. Panel has on ni ya. Panel has on ni. Kita pergi percuma saja. Berdasarkan package. Kalau tuan nak beli berasingan boleh. Jadi, kalau nak beli, boleh PM lah kepada saya lah. Okay, baik. Kita tengok tadi yang soalan Cik Najmi tadi tu kan. Katanya, set calendar. Bagus soalan tu. Bagus. Yang lain tak nak tanya sekarang. Cik Najmi tu ya. Chain walking time. Chain walking time.
Ada nampak kalender. Okay, nampak. Calendar and working time shall be created based on JKR project scheduling guidelines unless otherwise stated in contract document. The default calendar in the Microsoft project standard calendar is based on 5 hari bekerja setiap minggu. Saturday and Sunday is non-working days. No public holidays. Working hours, 8 hours per day. 8, 12, rehat. Lepas tu 1, 5. Ini ni standard setting. Default setting lah. Dalam Microsoft project. Tapi kita boleh ubah default setting tu lah. Change working days. For state. For states, adopting Friday and Saturday as non-working day, the calendar shall be customized accordingly. Kena customize lah. Kena custom. Kan? Kalau kita nak ubah. Semua ada sini lah. Cara dia tu. Cara macam mana semua. Ya, berfaedah lah. Manual ni lah. Sangat berfaedah lah. Yang ni, yang saya perlu ini, ini adalah latest 2022. Yang ni 2024. Yang boleh faham. Okay, sekejap. Okay. Dia pergi ke ribbon project. Ribbon project. Lepas tu pergi ke chain working time. Pergi chain working time. Dapat lah. Sekarang ni. Data sheet. Projek kita ni. Kan. Bertajuk pembinaan bus stop high tech. Di mana? Di Terengganu. Terengganu ni selalunya di tapak ni hari Jumaat cuti lah kan. Hari Jumaat cuti. Okay, baik. Baik tu. Okay, saya tengok. Sekarang ni, yang ni adalah default setting Microsoft Project. Dia cuti Sabtu dan Ahad. Jadi, apa kita kena buat, kita kena ubah lah. Sebab di Terengganu, Sabtu dan Ahad ni bekerja. Dan Jumaat saya cuti kan. Okay, baik. Okay. Pergi dekat work week lah. Klik work week. Boleh dapat semua? Dapat tak? Kalau dapat, say why. Say why lah. Say why. Cacat. Dia say why tak? Betul. Okay, klik. Work week. Kemudian. Kemudian pergi ke details. No? Detail. Apa cik? Ni apa ni? MSI. Mr. MSI boleh PM saya kan? Di nombor ni. Kita rasa ni. No? Reset saya no? Untuk dapatkan installer. No? Untuk dapatkan installer. Ada tiga version lagi. No? Okay, baik. Kita continue. Sunday di Terengganu bekerja. Kenalah klik dekat set day to this specific working time. Lepas tu masukkan waktunya. Dan tadi kita tengok soalan apa tadi daripada Cik Najmi. Cik Najmi kata, okay, kalau nak set kerja Isnin sampai Sabtu, bila ya kita kena setting ni Isnin Sabtu ni belah-belah selatan kan. Tapi yang ni di Terengganu. Di Terengganu. Projek kita di Terengganu. Kita masuk 8 12. Lepas tu 1 5. Nampak tak? Dah bekerja dah. Isnin pula. Isnin dia bekerja nampak. Ada time dah ni. Selasa nampak bekerja.
Rabu bekerja, Kamis bekerja, Jumat bekerja. Jumat bekerja, tapi di Terengganu cuti. Kena klik set di tunan working time, no? Set, no? Dah tak ada dah waktu bekerja orang ni. Lepas tu, Sabtu. Sabtu di Terengganu bekerja. Di tapak lain. Klik set day to this specific working time. Masukkan waktu dah. 8, 12, 1, 5. Klik OK. Nampak dia bertukar. Dapat tuan-tuan? Siapa yang tak dapat? Tuan-tuan. Tuan-tuan, siapa yang tak dapat? Kalau dapat, say why. Kalau dapat, say why.